Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Buletin Ukas edisi petang 10 Oktober 2020 bersama saya Fidai Hanan Sahni. Memulakan berita dengan majlis kesyukuran sempena sambutan hari lahir ke-84 Tuan Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Haji Abdul Taib Mahmud telah berlangsung di Masjid India Bandar Kuching malam tadi. Ketibaan Tun Pehin Sri Haji Abdul Taib serta Toh Puan Datuk Patinggi Hajah Ragat Kurdi Taib disambut oleh Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Sohari Tun Datuk Abang Haji Openg serta isteri Datuk Amar Hajah Jumaani Tuan Kubujang sebelum kedua-dua pasangan tetamu kenamaan menunaikan solat maghrib bersama jemaah lain pada malam tersebut. Ia diteruskan dengan bacaan surah Yasin dan ceramah khas disampaikan oleh pengarah Jabatan Mufti Negeri Sarawak, Ustaz Mual Saaud. Sejurus selepas selesai solat Isyak berjemaah, majlis diteruskan dengan bacaan doa kesyukuran dipimpin oleh Imam Besar Negeri Sarawak, Sahibul Fadilah Datuk Mustafa Kamal Ahmad Fauzi. Majlis juga dimeriahkan dengan kehadiran barisan Menteri Kabinet Negeri Sarawak dan dif-dif kenamaan yang bukan beragama Islam yang turut menyertai jamuan makan malam. Berita seterusnya. Keadaan lampu isyarat di persimpangan Imad Riam yang tajam dan berbahaya dikuatiri mengundang bahaya dan menyebabkan kemalangan. Menteri Pengangkutan yang merupakan Ahli Dewan Undangan Negeri Senadin, Datuk Lee Kim Shin berkata, susulan itu Jabatan Kerja Raya JKR telah mengalih lampu isyarat itu daripada tempat asal bagi membesarkan ruang. Lampu isyarat di persimpangan Imad Riam telah dialihkan sepanjang 6 meter ke dalam untuk membesarkan ruang dan memudahkan kenderaan melakukan pusingan U dan mengurangkan kekerapan kemalangan jalan raya. Selain itu, tempoh masa lampu isyarat untuk pusingan U tersebut juga telah diubah suai dari 48 saat sehingga 77 saat untuk memudahkan kenderaan melakukan pusingan U di persimpangan yang sibut khususnya pada waktu puncak. Beliau berkata demikian selepas mengadakan tinjauan lampu isyarat imat riam pada Jumaat. Berikut pula, Susulan daripada aduan pengguna, Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Lee Kim Shin telah turun padang meninjau jalan Alamanda Riam Miri yang baharu sahaja siap diturap sebelum ini pecah dan tidak rata sehingga membahayakan pengguna jalan raya. Katanya kontraktor terbabit harus bertanggungjawab di atas kejadian yang berlaku dengan menyegerakan kerja-kerja penyelenggaraan termasuk menurap dan meratakan semula jalan tersebut dengan lebih sempurna jelasnya lagi adalah wajar untuk menuntut kerja-kerja penambahbaikan daripada kontraktor jika mutu kerja tidak mencapai standard yang ditetapkan dalam jangka masa satu tahun jaminan. Projek penurapan semula jalan sepanjang 1.6 km ini merupakan dana di bawah projek program transformasi luar bandar RTP membabitkan kos sebanyak RM500,000. Beliau berkata demikian semasa ditemui selepas mengadakan tinjauan projek penurapan jalan Alamanda Riam Miri pada Jumaat. Dalam perkembangan lain, Dato' Lee yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Senadin meminta Majlis Bandaraya Miri melakukan kerja-kerja menggorek, membersih, melebarkan longkang yang tersumbat di Taman Happy dan Taman Spring Riam agar insiden banjir kilat dapat dielakkan setiap kali hujan lebat yang turun di lokasi tersebut. Berikutnya, Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG Sekolah Kebangsaan Muara Tebas menerima sumbangan tahunan sebanyak 10,000 ringgit daripada Ahli Dewan Undangan Negeri Demak Laut, Dr. Hazlan Abang Hipni. Menurut Dr. Hazlan, sumbangan tahun ini digunakan untuk mengadakan aktiviti dan program anjuran PIBG SK Muara Tebas pada tahun ini. Katanya, antara program dan aktiviti yang boleh dilaksanakan ialah kem motivasi pelajar tahun 6 Solat hajat tahun 6 bersama ibu bapa dan guru, keceriaan bilik doktor muda, sumbangan kepada anak-anak yatim di SK Muara Tebas dan pelbagai aktiviti lagi. Beliau berkata demikian semasa berucap menyampaikan sumbangan tahunan PIB di Sekolah Kebangsaan Muara Tebas pada Rabu. Jelas Dr. Hazlan ianya merupakan sumbangan tahunan kepada semua sekolah yang ada di kawasan Dun Demak Laut bagi mengadakan aktiviti dan program yang telah dirancang PIBG sekolah masing-masing. Selanjutnya, Tujuh buah gereja dan tokong menerima cek berjumlah RM760,000 dari unit hal ehwal agama-agama lain Uni4 bagi menambah baik dan menjalankan aktiviti keagamaan gereja dan tokong ini cek telah disampaikan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Lambir Ripin Lamat yang mewakili Unifor kepada setiap wakil gereja dan tokong dalam satu majlis ringkas di Pusat Khidmat Dun Lambir pada Khamis. Antara gereja dan tokong yang menerima cek Unifor bagi kawasan Dun Lambir adalah seperti yang tertera. Kesemua wakil gereja dan tokong melahirkan rasa syukur dan terima kasih kepada Kerajaan Sarawak dan Unifor di atas sumbangan ini bagi keperluan rumah ibadat di Dun Lambir. Sekian edisi petang bersama saya Fida Ihanan dan kru penerbitan. Ikuti berita selanjutnya pada edisi malam dan dapatkan pelbagai berita terkini Sarawak setiap hari di Facebook, Instagram, Twitter dan aplikasi Telegram Ukas serta Ukas Channel di YouTube. Sebelum mengakhiri buletin, kami warga unit komunikasi awam Sarawak UKAS mengucapkan selamat hari lahir yang ke-84 kepada tuan yang terutama yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Haji Abdul Taib Mahmud. Salam UKAS!